Baik, Alhamdulillah kembali kita bersama lagi Auda. Terima kasih kami ucapkan kepada Auda yang tetap setia bersama kami di Rampai Pagi. Dan seperti yang telah kami kongsikan bersama tadi, di mana pada saat ini kita akan bersama dalam segmen Bisaitah tu, di mana kali ini kita membawakan tajuknya Membalik Formula Kebahagiaan sempena dengan World Mental Health kita pada pagi ini. Ya. Dan Alhamdulillah hari ini seperti biasa, beliau tidak asing lagi sebetulnya di studio Rampai Pagi, dan di mana pada pagi ini kita akan bersama dengan Yang Mulia Tuan Meja Bersara Rusli bin Haji Bujang, iaitu pakar motivasi ataupun konselor profesional, konsultan tingkah laku. Ya. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam Intan. Alhamdulillah. Yes, alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Jadi Tuan, kita akan membicarakan mengenai dengan membalik formula kebahagiaan, dan memang tidak disangka lagi bahawa hidup bahagia itu pastinya menjadi impian semua orangnya. Tapi sekarang mengapa kita perlu membalik formula tersebut? Jadi Tuan mungkin sebagai mukadimah menguraikan mengenai dengan tajuk kita pada pagi ini. Okey. Alright, benar sekali bila tadi bercakap tentang kebahagiaan untuk meraih kebahagiaan ataupun kejayaan ini, ada sudah formulanya lah, ditulis oleh banyak pakar lah. Yeah. Tapi di sebelum tu sebenarnya lari kepada aspek psikologi positif. Jadi sebelum ke sana tu saya ni terkenal, saya bila bercakap tentang psikologi positif ini, saya teringatlah cerita masalah zaman dulu masalah kita damit-damit di kampung air. Pada satu ketika tu saya ni tergugur daripada titian atau kan daripada pail tu tergugur masa aing tuhur lah tu, bayangkan tu pail aing tuhur. Jadi bila gugur masa anak-anak tu tanah tu belupak. Jadi menangislah tu anak-anak kan menangis apa. Lepas tu bila balik ke rumah dengan tangisan ni, kita kadang mula ini saya ni lah, mudah-mudahan dicuci rahmat. Kenapa cunya? Gugur dengan tangisan ni lah gugur. So dia pun dengan kewibawaannya tu lah, dengan kebijaksanaannya lah, dari mati kata lah, dia pun datang ke sana. Di bawahnya ke tempat itu balik. Di mana gugur tu itunya? Ditunjukkan datang pada tu. Ni nasi. Jadi dia pun dengan sambilnya tadi membaca-baca dengan tapi dia memberikan satu kata-kata itu yang saya ingat tu, kata-katanya tu. Cucu waktunya gugur dari tempat mana kuatnya dari papanya. So dia instead of tu kan melayan kesedihan saya, tangisan saya tu, dia memberikan satu gambaran betapa saya tu kuat menghadapi krisis tadi itulah. Seolah-olah macam memberi semangat tuan. Memberi semangat. Jadi dengan semangatnya tu, jadi saya secara automatik itu menghadirkan macam-macam adalah itu tu happiness ni tadi. Saya happy, saya menjadi lebih confident. Sakit itu seolah-olah hilang oleh semangat yang diberikan oleh tadi. Jadi dalam konteks psikologi ini sebenarnya dipanggilnya psikologi positif. So artinya dalam kehidupan ni dalam choice therapy, bahawa dalam kehidupan ni kita ni punya pilihan untuk memilih yang baik ataupun yang buruk. Dalam agama pun sama juga macam tu. Bahawanya katanya ini manusia ini punya dua potensi fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Katanya ada potensi untuk berbuat kejahatan itu, ada juga potensi untuk kebaikan, takwa itu tu. Okey, dua-dua tu ada. Innan nafsa lammaratu bisun illa marahim rabbi. Tadi manusia ni sayangnya katanya itu lebih cenderung kepada hal-hal yang negatif ni, sayangnya. So itu dan nanti psikologi melihat tu bahawa katanya manusia ni hidup katanya ni saban hari setiap hari di mana, di tempat kerja, di rumah, di luar sana apa tu, ya banyaknya negatif lapahkan kajian mendapat itu 80% kehidupan katanya ini dipenuhi dengan itulah, dengan hal-hal yang negatif lah, dengan percakapan, perbuatan, pemikiran katanya yang negatif. So psikologi positif ini cuba mengubah keadaan ini. Itu yang namanya tajuk saya tadi itu. Yang saya membalikkan atau tadi menterbalikkan formula itu. Katakan formulanya daripada A sampai C, ini saya terbalikkan dari C pulang ke A macam tu. Ada sebabnya kenapa berbuat macam tu. Okay? Dan bila saya bercakap tentang negativity, saya 80%, ambil macam ini saja. Di sini di Brunei ini alhamdulillah kita ni disajikan dengan berita-berita yang
yang sesuai lah untuk tatapan petani minda dan pikiran petani. Berita-beritanya sesuai untuk ditonton oleh sesi keluarga. Tapi kalau petani melihat berita di mana-mana berita-berita di luar negara itu rata-rata banyakannya itu negatif saja. Berita-berita pembunuhan, peperangan dan sebagainya macam-macam lagi lah. Dan berita ini kena kajian dalam teori dalam kajian dalam psikologi positif ini mendapati bahawanya 3 minit saja kita mendengar berita yang berunsur-unsur negatif tadi inilah 3 minit saja ia akan menjejaskan mempengaruhi kita ni cara kita ni berfikir bertingkah laku pada hari itu sebanyak emosi kita ni sebanyak 27%. Bayangkan tu 3 minit tadi mendengar ia dah akan hilang tu dalam 8 jam macam tu ada lagi tu sekarang. So ia masih lagi kita ni terpengaruh. Anda bayangkan tu. So itu yang saya tadi tu bahwa kita ni perlu reverse menterbalikkan. Ada sebabnya lah itu insya-Allah akan saya jelaskan pada pagi ini. Betul sekali. Macam saya pun berpengalaman ada sebahagian daripada rakan saya ataupun kawan lah ya bertanya kadang-kadang kenapa siaran berita terutama sekali di negara kita ni melalui beberapa sensor ataupun edit. Saya kata kerana itu dikhawatiri akan mempengaruhi minda yang negatif. Betul. Kita ni ada sebab itu dan ada caratan sendiri. Alhamdulillah. Baik. Seperti apa yang telah dinyatakan oleh tuan tadi, apakah mungkin keadaan yang macam tuan sebutkan tadi ini kan menjadi satu penjelasan bagi kadang-kadang terdapat segelintir pelajar ataupun pekerja yang merosak prestasinya secara drastik tuan. Okay, so ada kaitan di sana. Ini yang ingin saya sentuh juga. Kadang-kadang kan kita ni tahu anak-anak ni masanya PSR lah katakanlah. Ya seorang pelajar yang bijak. Tiba-tiba bila dia pindah ke sebuah sekolah bersama dengan semua orang bijak-bijak ni sama dia punya prestasinya tu menurun. Nah itu sama dengan tadi menterbalikkan formula kejayaan ini tadi bahawa di sana kanak-kanak ni tadi ia bilanya masanya ia saja yang pandai di sekolahnya tu fokus untuk dengan dirinya sajalah yang bersaing dengan dirinya saja. Pasal yang lain ini semua di bawahnya saja. Tapi bila bersama dengan orang lain ia mindsetnya tu berubah. Indah lagi memikirkan tapi fokusnya tu berubah menjadi macam mana persaingan yang akan dihadapinya, tekanan-tekanan, kerja rumah yang terpaksa dilakukannya dan macam-macam lagi komplain-komplainnya. So artinya fokus ini akan berubah sana, which is berunsur elemen negatif tadi So lupa tadi kalau yang positif tadi tu ia sudah akan enjoy saja So artinya di sana kan sebenarnya dalam psikologi terbentuk bahwa dunia di sekeliling kita ni yang 10% ni ia bias boleh mempengaruhi, tetapi dalam masa yang sama 90% apa yang kita dipikirkan itu ia akan boleh diterjemahkan ke dalam bentuk perbuatan tadi. So artinya kalau kita ini banyak berfikir secara positif, mengambil baik semua perkara ini, insya-Allah ia akan mempengaruhi ulah kita dan tingkah laku kita ini, insya-Allah. Insya-Allah ya, alhamdulillah. Jadi tuan tadi ada mencerahkannya mengenai dengan membalik formula kejayaan. Jadi mungkin tuan boleh kongsikan dengan lebih lanjut lagi bagaimana cara membalik formula kejayaan atau kebahagiaan itu tuan. Alright. So ini yang intinya lah perbincangan apa sebenarnya yang diterbalikkan ini. So banyak kajian-kajian mendapatilah orang-orang yang berjaya di seluruh dunia ni bahawanya IQ itu sebenarnya kejayaan kita ni kebahagiaan kita ni apakah sebenarnya dipengaruhi oleh IQ kita ni ataupun apa kan sebenarnya kan. So ada lagi lah ada yang mengatakan EQ, emotional intelligence kita ni. So tapi sebenarnya kalau berkata tentang IQ itu cuma 25% saja. 25% daripada kejayaan katanya tu. Selebihnya tu ia lebih banyak dipengaruhi oleh pemikiran positif kata ni. So inilah yang yang ingin saya kaitkan serba sedikitlah. Kebetulan tadi seperti di awal tadi tu bahwa ni insya-Allah pada 10 bulan Oktober ni hari Sabtu ni kita ni akan menyambut bukan kata ni di seluruh dunia lah World Mental Health Hari Kesihatan Mental di seluruh dunia. Sehingga cara sebutannya tu pun sudah bagusnya Hari Kesihatan Mental instead of hari penyakit mental. Sehingga artinya kesihatan mental kita ni akan tertumbuh pada aspek yang positif. Tapi kalau tadi penyakit itu yang akan mempengaruhi kita ni itu. So bila dikatakan tentang penjagaan kesihatan mental ini sebenarnya berkaitan dengan penjagaan mental kita ni yang positif lah, penjagaan mental, penjagaan emosi, hubungan, kegiatan kita ni sehari-hari. Hubungan kita itu lebih produktif. Hubungan kita ni sama manusia ni memuaskan. And then somehow kita ni boleh dapat menyesuaikan dirilah dengan sebarang untuk perubahan. Jadi kalau kita ni dah berubah menyesuaikan, dah mampu untuk menyesuaikan diri perubahan itu yang boleh menjelaskan pemikiran kita ni itu. So artinya itu telah balik semula tadilah segala cabaran segala negatif ni ia boleh berlaku semua ni dalam pergaulan kita ni, di tempat kerja, di rumah,
dan hari-hari inilah, dan ada ketikanya masalah-masalah yang kita dihadapi itu sudah menjejaskan kehidupan kita ini secara signifikan. Nah, bila yang menjejaskan kehidupan ini signifikan itu insya-Allah itu yang boleh mengaitkan kita ni kita ni itu mungkin kesihatan mental kita ni itu terjejas. Okay. Ada tiga gejala yang boleh kita ni kenal pasti bahawa macam mana kan aku ni secara mental okey ke apa ni. Ada tiga. Pertama, kita ni suka berfikir, payah kan berfikir. Bila sudah kita ni start berfikir itu payah kan kalau berbandingkan masa biasa. Itu gejala yang pertama. Yang keduanya, emosi kita ni itu terlampau berlebihan. Tadi pikiran ini emosi kita berlebihan. Bukanlah lebih daripada yang biasa-biasalah. So pikiran kita itu supaya kita berfikir, emosi kita ni berlebihan dan masalah tidur. So bila semua tiga-tiga ni berterusan dalam sekurang-kurangnya dalam tempoh 2 minggu, nah itu mungkin ada kesihatan mental kita ni itu terjejas. Okay. So itu sebab sedikitlah membalikkan tadi betapa kesihatan mental, berfikiran positif kita ni itu boleh mempengaruhi kejayaan kita ni, kebahagiaan kita ni. Dan IQ yang tadi itu kan dalam kehidupan kejayaan ni cuma 25% saja. Selebihnya 75% itu disebabkan oleh proses pemikiran kita ni. Kalau kita ni percaya, kita ni mampu untuk meraih kejayaan itu, dengan percaya itu saja, Pygmalion effect sudah saya sebut sebelumnya, dan kepercayaan itu insya-Allah akan mendorong kita ini untuk menjadi lebih positif. Jadi apa sebenarnya yang diterbalikkannya ni? Sebelum menikah, bila kita ni mau berjaya kan, mau bahagia kan, selalunya ia punya prosesnya tu tadi akan mesti kerja keras dulu, kerja keras belajar dulunya. Jadi bila kita kerja keras, baru kita dia akan menjadi berjayanya. Bila kita ini berjaya itu, dan kita ni happy-nya. Itu formulanya lah, kerja keras, dan tadi berjaya, kita ni happy. Nah, dalam konteksnya saya tadi membalikkan ni, kajian-kajian mendapati ada penulis Sean Acker namanya, ia menulis dalam bukunya The Happiness Advantage. Kelebihan kalau kata ni dapat membahagiakan diri. So tadi di reverse-nya tadi formula ni diterbalikkannya, instead of bekerja keras, berjaya dan bahagia, ia bahagia dulu ia menghadirkan kebahagiaannya tu di sini dan sekarang, here and now. Now aku happy ni. Aku happy di sini. Tapi kalau saya masuk kemari dengan perasaan yang gelisah, resah, ataupun kata menghadapi masalah dengan segala macam itu perasaan yang negatif, itu akan mempengaruhi kita ni. Nah, ini tadi dihadirkannya dulu. Bahagia dulu, itu yang maksudnya di reverse formula tu, ataupun formula tu diterbalikkanlah. Jadi bila ia sudah artinya diterbalikkan itu, maksudnya sebabnya karena bila kita ni macam tadi balik sekolah, pasal anak sekolah tadi ni ianya bila kuanunya harapannya, cita-citanya untuk masuk sekolah yang terbaiknya. Tapi bila sudah sampai ke sana, ya kadang-kadang indah juga happy tu, pasal ia mau lebih baik lagi daripada yang lain, jadi stres jadi. Ia mau dapat grade yang lebih baik, ia dapat sekolah yang lebih baik, ia mau kan kerjaya yang lebih baik. So artinya anda ada penghujungnya, anda ada putus-putusnya. So artinya akhirnya anda tersampai bahagia itu tadi. Itu gunanya tadi pentingnya kata ni happy dulu now, happy dulu. Pasal dengan happiness satu ia akan mendorong kata ni untuk memacu kehidupan kita ni itu. Itu maksudnya diterbalikkan formula itu. Ya, sedikit saya sentuh tuan ya tadi. Ini pertanyaan sedikitlah. Salahkan tak kalau tadi macam terlalu overconfident? Terlalu confident memang salah. Memang salah sebab ia menyebabkan mental katanya itu tidak dapat mempertimbangkan secara rasional lagi bang. So, lebih itu kan, lebih keyakinan diri itu. Jadi saya jadi terfikir dengan soalan kedua tadi kan, tuan tiba-tiba ia macam bertukar cara pemikirannya jadi begitu kan. Baik, berdasarkan formula tersebut yang seperti dinyatakan, apakah impak formula tersebut terhadap kehidupan seseorang tuan, dan apakah ada langkah-langkah yang praktikal untuk orang membangunkannya? Okey. So now dari awal tadi saya memperkatakan tentang pentingnya kita ni menghadirkan positivity. Kita ni itu selalu berfikiran positif, berfikiran, bertingkah laku, berukropaklah bercakap, selalu dalam suasana yang dalam mood yang positif lah maksudnya itulah. Jadi bila kita ni menghadirkan kebahagiaan, kejayaan ni tadi, I'm happy now masa ni, suatunya kita ni akan dalam sistem kita ni itu akan dipenuhi dengan hormon positif yang namanya dopamin.
dopamin. Dopamin ini hormon Dopamin. hormon adalah hormon happy hormon. Ya ada lagi dengan-dengannya lah tu. Dopamin ni flooding. Dopamin ni tadi chemical dalam yang diproduce secara semula jadi oleh badan kita ni. Itu ada dua fungsinya sekurang-kurangnya dalam itu. Pertama tadi membuat kita ni happy. Kemudian dengan dopamin dia mendorong kita ni untuk terus lagi meraih kejayaan itu. Sehingga bila kita ni beranggapan nyata aku ni happy pada masa ni, kita ni akan perform better, dan intelligence kita ni semakin meningkat, creativity kita ni pun meningkat juga. Kemudian tenaga kita ni tu pun meningkat. Dan sekali itu akhirnya productivity kita ni meningkat. Bahkan doktor yang dikena kajian, doktor yang berfikir secara positif ni tadi, ia 19% lebih accurate, lebih tepat bila dia menjalankan tugasnya disebabkan oleh pemikirannya. Ada satu kajian yang sangat menarik dibuat lama sudahlah 1979 kajian itu di kalangan lelaki, orang yang berumur 75 tahun. 79 kan tak? Jadi dalam eksperimen itu ia diberitahunya secara ia pun tahu bahawa ini fake sajalah, tapi beritahu banyak kalanya bayangkannya kita semua berada dalam tahun 10 tahun ke belakang. So artinya 20 tahun ke belakang. Artinya tahun 1979 menjadi 1959. So artinya umurnya 75 tulak 20 tahun. So artinya 55. So cuma itu saya tahu, bayang kajiannya macam tu, eksperimennya. Bayangkan sekarang ini kamu semua berada pada tahun 1979 ya, 79 ya, dengan umur 55 ya. Padahal realitinya umurnya 79 tadi. So apa yang berlaku? Kajian itu mendapati cuma dengan faking itu saja kena ataupun sudah boleh meningkatkan energinya, productivity bis dia ni Pak. Dan itu kajian saya sudah dapat. Sebab itu ada kan hanya kadang-kadang mengupinya. Kan misal bila kita sama kawan-kawan apa tu kan sahabat-sahabat itu kita ni sana tu bukan hanya menghadirkan diri kita ni secara fizikal, tapi emosi kita, ingatan kita ni itu dibawa secara positif. Dan positivity itu yang mempengaruhi kita ni pada sepanjang hari itu, insya-Allah. Insya-Allah ya. Jadi tuannya memenangkan ketika ini musim peperiksaan. Jadi mungkin tuan ada nasihatlah kepada pelajar yang mungkin dahulunya mungkin ada yang gagal lah. Jadi macam mana untuk mempraktikkan untuk membalikkan formula kebahagiaan ini? Alright. So sebenarnya kadang yang tadi gagal tadi itu kan artinya kan ia melihat dirinya macam itulah. Ia yang melihat ia gagalnya. Sekarang itu sudah berunsur negatif. Kalau ia melihat kepada aspek positif saja kan. Contohnya bukannya gagal ni, tapi sebenarnya ini adalah proses daripadanya belajar itu. Berapa banyak orang yang berjaya itu ia melalui kegagalan dulu demi kegagalan. So itu yang paling penting di sana untuk kanak-kanak yang akan bakal menghadapi peperiksaan ini, betulkan dulu mindset itu. Ubah ini pernah saya sentuh sebelum ini. Saya jangan ada fixed mindset itu, tapi sebaliknya digantikan dengan growth mindset. So maksudnya growth mindset ini bahawa kita ni manusia ini, kita ni punya potensi untuk terus berkembang, terus memajukan diri. Allah Taala tu bagikan kita ni potensi berkembang itu tadi. So gunakan itu, mulakan dengan kepercayaan ini, percaya bahawa aku ni boleh memajukan diri. Lepas tu of course banyak lagi lah prosesnya, antaranya tu mesti ada matlamat dalam hidup, misalnya aku mau memperbaiki keadaan hidupku ni, keadaan keluarganya misalnya. So dengan ada matlamat itu akan menjadi energi kerahnya untuk mendorong ke dia untuk mencapai itulah apa kejayaan-kejayaan yang ingin diimpikannya itulah itu yang pentingnya. Jadi kita lihat daripada sudut positif itu alhamdulillah. Jadi tuan telah pun menerangkan mengenai dengan balik formula kejayaan dan juga langkah-langkah praktikal untuk membangunkan. Jadi tuan akhirnya alhamdulillah kerana telah pun merungkaikan sedikit formula kebahagiaan yang sangat bermanfaat ini. Dan kalau biasanya kita ni akan melihat dulu apa yang tadi tuan pun nyatakan, kerja keras, kejayaan dan bertanding rasa bahagia. Yang ni diterbalikkan, iaitu bahagia dan pastinya kita akan membawa diperkembangkan dengan adanya kejayaan dan juga kerja keras dan sebagainya ya. Jadi tuan akhirnya tuan boleh berikan rumusan dalam segmen Bisaitah tu. Okey, alright. Dan sedikit penambahannya tuan. Sekarang ini kan musim demam peperiksaan ya Intan ya. Jadi mungkin ada
tips ataupun panduan ya dari tuan sendiri pada adik-adik tani ataupun anak-anak tani apabila sebelum masuk ke Dewan Peperiksaan untuk memberikan semangat yang positif. Macam mana tu? Silakan. Ya, sebenarnya kalau untuk peperiksaan itu basically ada 3 pulang lah persiapannya. Persiapan sebelum dan sebelum akan menghampiri pada peperiksaan dan semasa dalam bilik peperiksaan itu. Jadi masa yang singkat tadi saya boleh beritahu untuk menghadapi peperiksaan itu yang paling penting adalah sebelum orang mempunyai teknik belajar yang berkesan, learning how to learn, belajar cara belajar. Ya kan, tadi kebanyakannya di antara anak-anak ini tuition apa, tapi sebenarnya apa yang lebih penting di antara dia untuk belajar cara belajar yang berkesan atau yang baik. Belajar cara belajar. Belajar cara belajar. Maksud belajar cara belajar sesuatu ini. yang baru lagi. Kayak maksudnya cara menulis nota. Ada cara menulis nota yang berkesan. Cara membaca buku apa ni? Ada cara membaca. Cara menghafal. Ada cara menghafal. Saya boleh tunjukkan ni kalau awalan ni saya bagi senarai 12 boleh boleh lupa. Tapi kalau dengan teknik yang betul, insyaAllah boleh menghafal tu semua tu. Tekniknya ada teknik. So maksudnya tu ada anulah. Tapi tadi banyak-banyak tadi tu. Yang paling penting pelajaran ni mesti yang awal sekali itu mesti ada matlamat tu lah. So matlamat hidup itu perlu ada. Sama juga dalam peperiksaan tu ya, apa yang ingin dicapainya ni. Aku mau apa-apa. Itu perlu ada tu. Bila ada tu yang tadi again happiness advantage ni, ia akan mendorong dia mengubah kehidupan keluarga akunya. So macam tu. So balik pula dengan konteks perbincangan tadi ni ya. So artinya apa yang ingin saya perkatakan lagi tadi pentingnya kata ni melatih fikiran kita ni untuk selalu berfikiran positif. Dalam secara saintifiknya ada lima perkara yang boleh dilakukan lah, yang boleh untuk melatih pemikiran dan perasaan kita ni. Pertama, untuk kita ni selalu mensyukuri, membagikan 3 gratitude. Setiap bangun pagi-pagi ni tadi secara conscious, secara sedar tu, terima kasih ya Allah aku sudah bangun pada pagi. Terima kasih ya Allah aku dapat melihat lagi keluarga aku. Terima kasih ya Allah aku dapat lagi melihat. So artinya sekurang-kurangnya 3 dibiasakan. Buat selama 2 minit setiap hari 21 hari. Bila kita dibuat secara berterusan ni, yang tadi secara mempengaruhi 3 laku kita ni itu. Pertama tadi mensyukuri, itu yang bangun pagi-pagi itu ada kita ni katakan saja, bukan hanya dalam hati tapi dibagi tahu, dipadahkan ada secara diluahkan. Okay. Yang kedua journaling ini macam instead of kita ni mengantar message itu tadi boleh mengantar WhatsApp yang positif kepada orang-orang, tapi yang positif. Terima kasih kamu sudah menjadi lagu. Yang penting jangan bawa. Katakan yang positif itu yang kedua. Yang ketiganya kita ni perlunya melakukan exercise, latihan. Pasal latihan exercise tadi itu memberikan ada gelar happy hormone dihadirkannya dalam diri kita ni. Yang keempatnya tu melakukan meditation ataupun kata ni solat apa itulah 5 kali solat terus pagi 5 kali gerakan lah ya. Satu gerakan tu sebenarnya pun memberikan kebahagiaan itu sendiri. Artinya cukup Allah Taala tu disuruhnya kita 5 kali dalam sehari itu. Ada seorang profesor di barat itu kan, ya bukan Islam tapi di ujung sebelum kematiannya tu kamunya ya bagi amanatnya mesti kamu berehat 5 kali dalam sehari itu. Rupanya 5 kali itu waktu-waktu kita ni waktu solat itu dengan sebab psikologinya lah meditation tadi. Dan akhir sekali itu kita ni melakukan itu act of kindness tapi secara random. Contoh ada selalu yang kena kadang-kadang tu sedekah masa subuhnya kan, ni ada sekarang ni boleh mengantar tidak payah banyak RM1 pun kali boleh diantar secara online. Tapi kalau hari-hari secara konsisten, saya kata Anita bila dibuat semua tadi ni kan, dibuat secara konsisten berterusan, kalau ikut kajian tadi selama 21 hari, insya-Allah kita ni akan rewire pemikiran perasaan kita ni untuk selalu melihat kehidupan ini dari segi positifnya tu macam tu. Dan macam tu insya-Allah kita ni akan menjadi lebih optimis dalam kehidupan kita ni. Dan akhirnya tu of course lah kita ni akan meraih kejayaan ataupun kebahagiaan. Kebahagiaan itu yang kita ni hadirkan hari ini untuk mendorong kita ni menyuntik semangat kita ni melalui menjalani kehidupan kita ni dengan amin ya rabbal alamin. Terima kasih Tuan ya di atas perkongsian ilmu yang sangat bermanfaat. Insya-Allah jika ada kesempatan kita ni berjumpa lagi Tuan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.